السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alil azim Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alil azim Tak mana sambungan? Ha? Tak mana? Ha? Tiga pada atas? ia jualah tuhan tengok bakuratul amani muka surat 6 Tiga bagi pada atas ia jualah tuhan kata syekh wan ismail rahimahullahu taala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fitarain amin ya rabbal alamin iya iya allah ta'ala jualah tuhan yang wajib artinya yang wajib yang tentu mesti pada pandang akal wajib apa? Oleh bahawa ada baginya dua puluh perkara. <coughs> ha. Ada baginya dua puluh perkara. Jadi, bila kita sebut La ilaha illallah Artinya Tiada Tuhan Melainkan Allah Maknanya apa? Allah jua Tuhan Jadi itulah maksud Itulah maksud Kita sebut La ilaha illallah Maksud kita sebut La ilaha illallah Tiada Tuhan melainkan Allah tu Kita nak mengatakan Allah tu Tuhan nah, Bukan untuk isbat Buang napi ambil apa tak Itu perbahasan Asalnya macam tu Tapi kita ni tak Kita ni semata-mata ikhbar Kita mengucap ilallah tu dia masuk dalam mimbabi al ikhbar bab nak habaq bukan masuk dalam bab isbat nabi ha tu kalau masuk dalam bab isbat nabi mengucap keadaan habis kafir yang... ha tu dia nak mati la ilah mati ha apa la ilah la ilah tu tiada tuhan Ha, jadi apa pekat duk balah orang kampung. Dia tu tadi duk ucap la ilah mati. La ilah tu tiada Tuhan. Dia duk tu kata tiada Tuhan. Oh dia berkata kapiak dah dia ni. Allah kasihan lah kapiak. Ada orang kata. Ada orang kata. <tuh> ha. Yang kata tu ustaz. Ni dulu cerita dia kata siapa ingat mati yang ucap tak ada yang habis. La ilah kapiak. Hmm. Nak buat macam mana? Nak mati awal. Bukan boleh paksa. La ilah jantung kat sini. Tak sak kolo-kolo. Kena pergi habis dulu. Mana ada masa. biar pergi lah. Cerita tak ada habis. Tak kapiak. Tapi orang tua-tua pantang, disebut la ilaha illallah, habis-habis kan? Tak apa bagi kita tak apa. Tapi sebenarnya, kalau tak habis pun tak apa. Kita mengucap la ilaha illallah ni, nak ikhbar, nak habak ke orang, Allah tu Tuhan kita. Bukan dia napi buang, nak habak kata Allah Tuhan kita. Habak tak dah habis. Habak tak dah habis, salah. Tak ada salah habak tak dah habis, kita pun tahu dia nak habak. Habak tak dah habis, tak salah. Jadi jangan kita hukum orang tak pasal-pasal. Eh? <coughs> Tapi moleknya tak pat. Jangan duk pergi sebut la ilah. Ini duk cerita ni mati. Orang tua-tua duk sambung tu elok. Eh, lah. Hei duk sebut la ilah apa habis. Betul. Eh. Hak tu buat kita bukannya nak mati. Sebut bagi habis. Tapi memang dia duk sakit duk nazak sebut la ilah. Ah, mati. Tak ada apa-apa. Dia kira mengucap Bapa, Dia nak habak kat kita tapi habak tak ada habis. Dia nak habak atau apa? Dia nak habak Allah Tuhan aku. La ilah pun habis. Ha, jadi kita pergi hukum kata kapiak pula. Ha. Dia benda payah ni. Bila kita mengaji dia mudah. Jadi mudah balik. Kita faham hak payah-payah ni jadi mudah balik. Hak payah ni bila kita mengaji mudah. Ha, dia jadi macam tu. Dia jadi payah bila kita mudah-mudah. Kalau mengaji payah-payah dia mudah. Kalau kita mengaji, kalau kita mengaji mudah mudah dia payah. Tok tok u sebab apa mudah dia jawab soalan. Orang tanya dia senyumnya, sebab deng mengaji payah. Bila dia mengaji payah, dia nak habaq senang. Kita mengaji mudah mudah bila orang tanya, payah nak jawab. Habis dia jawab, ikut suka dia. Betul tak betul kira lain. Eh, payah nak jawab. Lepas tu, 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 sakit-sakit ni tak kira pekah ke tauhid ke, dia mudah je jawab. Sebab apa? Dia maji payah. Dia maji pekah tu pula, cara payah. Ada. Ha, ni macam kita mengaji bulan lepas. La ilallah. Bukan nak abad apa. Nak buat kata, tiada Tuhan tu bukan kita mentiadakan Tuhan, mengaku dengan tak ada Tuhan yang lain. Illallah nak nak mengaku dengan keadaan Allah. Nak abang kata Tuhan ada Jadi tak payah duk pening-pening duk buang-buang. Tiada Tuhan, buang Tuhan. Illallah ambil Allah. Hey, ni bukan cerita buang ambil. Tiada Tuhan ni nak abang kata apa? Nak abang kata tak ada Tuhan yang lain. Mengaku mengaku di atas ketiadaan Tuhan yang lain. Dan Illallah bukan nak ambil Allah. Dah, Allah duk ada dah. Mana mengaku dengan keadaan Allah? Bila kita nak mengaji. Bila sebut la ilah, dia kena ingat makna dia. Kita mengaji cara mudah. Ingat makna dia ingat dah hati tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Tanpa ya. Bila mengaji kat tu tahqiq dia tahu. Ya, eh, makna lain, arti lain. Mak arti tu terjemah. Makna tu tujuan. Hang tujuan sebut la ilah tu apa dia? Apa maksud tiada Tuhan Allah? Nampak kata Allah tu Tuhan aku. Jadi masalah dikit itu hanya dekat Allah. Kan senang. Senang. Bila mengaji cara payah, cara dalam, dia senang faham. Kalau mengaji cara senang, memang solok dengar. Ustaz ni solok dengar. Tak teruk. Tapi dia tak faham, dia sudah. Dia sudah, dia tak faham. Ni Ini saya minta ayam, minta faham. Kalau mengaji kat tu, dia betul. Saya nak boleh faham. Ah ha, baik. Di sini, Allah jua Tuhan. Itu makna tiada Tuhan melainkan Allah. Baju dalam tarikat syatar ya. dalam tarikat syatar Bila kita habis zikir, la Allah tu kita ingat bahawa Allah jua Tuhanku. Ha. Tarikat syatar ya. Bila kita habis, la ilah yas tu, la ilah illallah Muhammad Rasulullah, kalim tahkin, anah ya, tarik nafas. Ingat Allah jua Tuhanku ingat Allah futuh daripada Allah. Ha, itu tarikat syatara. Tarikat tu tarikat pada eh, tuan kitab ni. Tarikat Syekh Daud. Tarikat Tuk Pulau Manih. Tarikat Tuan Husin Kedah. Tarikat Syatara. Orang bagi tarikat Tuk Tuk Ur Melayu kita. Tarikat mudah. Ha, tarikat mudah kita ambil. Mudah kita amai. Satu pagi, Ah, ha, sabtu malam cukup lah. Malah lagi tak tahu. Ah, ha, tadi kat syatar ya. Tu salah ha, Nah, tu syatar ya. Tu Haji Mak Payang. Ah, ha, Syekh. Adul Osinkel. Ah. Ha. Ulama hebat-hebat lah. dah ya. ni. Walaupun zikir dia tu mudah. Tapi orang hebat-hebat. Ulama hebat-hebat lah. Fatih Isa. Ha tu tugu saya. Saya ambil catatan dah kat dia. Fatih Mak Isa. Fatih Mang. Tu Salesi, Fatih Mat, Kuala Nerang. Ha itu. Wajib artinya tentu pada pandang akal. Dia kalau akal tak pandang kalau akal tak pandang, dia mungkin dia tak kata Allah tu Tuhan. <coughs> dia kena pandang akal. Apa mana? Dia kena guna akal. Kalau akal itu ada, tak pandang dan memikir. Mungkin dia tak boleh nak mengata Allah tu Tuhan dia. Tapi dia kena pandang dengan akal. Dia punya tafakur. Ta'akul akal. Ta'akul akli. Ta'akul. Allah jua Tuhan yang wajib pada akan oleh bahawa ada baginya Tuhan dua puluh perkara. Dua puluh perkara itu dua puluh sifat. Yang lagi akan datang sebutnya dua puluh perkara. Ini sebut namanya. Nak sebut dia tak boleh. Dia bukan jenis benda sebut. Nama dia boleh sebut. Macam kita kata kudrak. Diri kudrak yang duka Allah nak sebut tak boleh yang kita sebut tu nama bagi nama bagi kudrat yang duduk dekat dia tu. Macam saya. Diri saya tuan-tuan nak sebut tak leh. Diri saya ni jenis tengok. Sebut ni jenis nama. Hak tuan-tuan sebut tu nama saya. Bukan diri saya. Jenis diri ni jenis benda kena tengok. Jadi sifat Tuhan ni dia bukan jenis dia bukan jenis benda sebut. Kalau dia bukan jenis sebut. Yang kita sebut sebut namanya. Ha itu. tu saya duduk mengaji, tu imam kau bayang dia halusi semua ni. Dia cukup jaga cakap ni cukup jaga. Dia ni yang akan datang sebutnya. Dan silap dalam buah kurah pun sebut ni. Sebelum ni. Jadi yang kita sebut ni sebut nama dia. Nama sifat. Sifat tu nak sebut tak boleh. Diri sifat tu nak sebut tak boleh. Ni macam botol. Nak sebut dia tak boleh. Dia hanya boleh tengok. Kita hanya sebut nama dia botol. Dia tu nak sebut tak boleh. Faham tu? Ha. Dia kalau orang bijak ni. Bila sebut Tuhan. Dia mesti ada sifat. 20 sifat. Ha. Sebab tu kita tak boleh nak tolak pengajian sifat 20. Bila kita tolak pengajian sifat 20, seolahnya kita menolak sifat-sifat tu di Tuhan. Contoh kata apa? Duk mengaji sifat 20 tu bila? Ah. Eh, sifat 20 tu apa dia? Duk, mengaji Tuhan ada. Duk mengaji Tuhan ada kudrat ada bida'ah kat mana? Oh, siapa kata Tuhan ada kudrat bida'ah? Hang ni mutazilah ke siapa? Tuhan Mu'tazilah apa? Mu'tazilah Tuhan tak ada sifat. Mu'tazilah Tuhan tak ada sifat. Kau hang ni puak mana? Etikot Mu'tazilah pun dia tak faham. Jadi kita mesti muka nak isbat dekat Tuhan sifat. Dia mesti ada sifat. Sebab tu kita jangan duk tolak pengajian sifat 20. Kalau hang tak mau mengaji, hang duk diam. Kalau kata mengaji sifat 20 bil'ah, maknanya apa? Dok mengaji Tuhan ada, Tuhan sedia tu bil'ah. Yang betulnya apa lah hamba abang? Hak betul Tuhan tak ada. Dah ah cara hamba cara aku mana? Kami kita yang wajib ni kena Allah. Yang wajib ni kena Allah. Tapi tak boleh kena Allah melainkan mengaji ilmu yang boleh menyampai kepada kenal Allah dipanggil wasilah. Jadi ulama buat sifat 20 agar kita mudah mengenai Allah. Maka tak ada jalan lain melainkan dengan jalan sifat 20 kita boleh kenal Allah. Maka setiap perkara yang membawa kepada kenal maka dia juga wajib. Kenal Allah tu kan wajib. Tak boleh kenal Allah melainkan kena belajar yang ni. Maka yang ni juga jadi wajib. Ma la yatimul wajib illa bihi bahawa wajib. Tak sempurna satu kewajipan melainkan dengan dia, dia juga jadi wajib. Kewajipan kita mengenai Allah. Tapi nak mengenai Allah tak boleh. Tengok kat langit. Tengok macam tu. Tak, tak nampak Tuhan. Tuhan bukan jenis. Tuhan bukan jenis. Boleh dilihat <coughs> dengan mata. Lalu ulama buat satu formula sifat 20 yang lepas petik daripada Quran dan hadis maka kita pun belajar eh dia sama dengan kita pi haji yang wajib tu kursus haji ke pi haji yang kursus tu buat haji. yang wajib tu buat haji kursus haji tu tak ada nabi tak kata lah haji nabi kata nabi tak nak kata belajarlah fiqh Tak. yang wajib tu haji tapi kita tak boleh buat haji dengan sempurna. Malaikan kena pergi kursu haji. Kursu haji pun wajib. Yang wajib semayang. Mengaji pekah, kita duduk mengaji, kita tak pekah ni tak wajib. Asal dah. Yang duduk ambil skrat tu pula video. Kan? Tapi, kita tak boleh buat kewajipan semayang Melainkan mengaji pekah. Mengaji pekah pun wajib. Wajib juga. Bigot tak sah. Eh, Sesuatu ilmu yang menyampai kepada sesuatu yang wajib. Dia juga jadi wajib. Dia panggil wajib bil wasail. Wajib bil wasilah. Ada pun kenai Tuhan. Wajib bil maqasid. Ada. Al-wasail hukmul maqasid. Perantara itu. Dia seperti hukum maqasid. Hukum tujuan. Tujuan kita mengaji. Sifat 20. Nak kenai Tuhan. Kenai Tuhan dia yang wajib. Mengaji sebab 20 sebagai wasail saya. Kerana Tuhan tu makasih. Tak boleh sampai kepada makasih. melainkan dengan wasail. Al-wasail hukmul makasih. Wasail itu seperti hukum makasih. Ni orang panggil. Kaedah. Usopeng. Kita tak pernah mengaji usopeng. Sebab itu tu dulu dia kemah. Dia faham ni dia kemah. Dia ada kaedah macam-macam dekat dia untuk nak memahami suatu ilmu dia perlu penuh ada ilmu alat ilmu-ilmu yang menyokong yang membantu kita memaham ilmu yang wajib asalnya menjadi pekah tak wajib menjadi tasaw tak wajib menjadi tauhid tak wajib yang wajib apa kenal Allah yang wajib apa sembahyang yang wajib apa ikhlas dan buang riak dan sombong macam mana nak buang riak boleh betul cabut buang itu tak boleh kena menjadi tasawuf Tasah duk duk canai, bang, bang, bang. Majlis tasah pun juga wajib. Lepas tu, ilmu padu ni apa dah? Tiga ilmu ni, pekah, tahit, tasah. Siapa tak ada sebab 20, dia diam. Dia nak dia makan apa. Hang tak berhenti, hang dia diam. Kalau kata macam tu. Mengaji sifat 20 bid'ah. Bid'ah kat mana? Nak tanya. Bid'ah kat mengaji. Ya, eh. Allah suruh kita mengaji. Pak lam annahu la Bid'ah ah kat mana? Dekat sifat. Eh sifat dalam Quran lama lama sebut? Dia tolak sifat ni dia dua. Pertama mu'atilah. Mu'atilah ni dia tolak tu Tak eh. ada apa pun seorang kat Tuhan. Ini puak sesat. Yang kedua. Mu'tazilah. Lepas ni. Tolak ma'ani. Ha, tapi mu'tazilah. Mu, -mu Lepas tolak ma'ani. Tapi mereka mengaku Tuhan berkuasa. Berkuasa dengan zat. Ha, mu'atilah ni tolak tu eh. Kata si ulama muatilah dengan mutajil ni, Muta ni hak Kata si ulama dak depa bezakan. Jadi kalau kita tolak sifat 20, soalan kita kata apa? Dekat Tuhan tak ada sifat. Ha. Saya pernah sebut dah sebelum ni. Lepas tu kata Ibnu Hajar Al-Asqalani al sunnah wa jamaah. Nak kena al sunnah wa jamaah. Aduh. Mereka menolak taktil. Mereka menolak kekosongan Tuhan daripada sifat. Ahli sunnah wajah, oh, mereka akan tolak kata Tuhan ni tak ada sifat, mereka akan tolak. Siapa yang kata Tuhan tak ada sifat, buat ni akan tolak. Yang kedua, nak tak ahli sunnah wajah, oh, mereka menolak, pe, menolak penyamaan Allah dengan makhluk. Mereka tak akan samakan Allah dengan makhluk. Itu ahli sunnah. Ini kata Ibn Hajar Al-Asqalani yang buat syarah Bukhari. Ha, dia ni, Ibn Hajar al ni. Nak tengok kita hebat tak hebat. Kita ha, tak menjadi sifat 20 ni. Kita ha, tak ikut Asyairah Maturidiyah ni. Dia duk kata dia mazhab bebas. Dia tak tahu nak. Ibn Hajar al ni. Dia ni orang yang buat syarah Bukhari. Fatul Bari. Saya sebut dah sebelum ni. Fatul Bari ni, Ibn Hajar ni. Kitab Fatul Bari sampai ke lah tak ada mana-mana ulama hadis nak menandingi kitab patubari. Bari. Ramai ulama yang buat syarah Bukhari, ramai. Tapi yang tu ada sampai yang terkemudian ni pun ada. Tapi patubari Bari juga tetap atas. Dia tetap unggul. Syarah Bukhari belum oh, belum. Tapi jadi sampai tak timur. Ada ulama tu sekarang ni tapi tak dengar. Kenapa tak dengar? Patubari Bari punya pasal. Tuan patubari Bari ni, mazhab syafi'i. Ah ha, kita tak pakai mazhab ni. Aku pakai mazhab bebas. Ni ulama hadis pakai mazhab syafi'i. Dan dia ulama hadis Ikut Abu Hassan Asyari, Abu Mansur, Matudiri. Mazhab dia mazhab Asyairah, mazhab Asyari. Ni, patut bari. Kalau kita hanya duduk duduk di rumah, tak, tak ada mazhab ni. Ikut mazhab Quran. Dia lebih pandai daripada Abdul Ibn Hajar al-Sekolah ni. Mungkin. Kita sangka baik. Ya? siapa nak pergi mengaji hadis hmm. dekat ada pi. Kita pakat pi ramai-ramai. Dia tarik dia duduk atas meja ni mengajar. Hak ah, dia tak mau pakai mazhab. Dia pakai mazhab syafi'i. Tu tak kira Ibnu Hajar, Ibnu Hajar Haitami, Ibnu Hajar Asqalani, Imam Nawawi sendiri. Imam Nawawi mazhab apa? Imam Nawawi mazhab Syafi'i. Akidah dia juga asyairah. Ah ha, jangan dia dia tertanyalah Imam Syafi'i, biar kita ni ada imam dia tanya. Ha, <coughs> imam Syafi'i tu tak macam Abu Hasan Asy'ari. Hang ni percita. Imam Syafi'i, Imam Mazhab Pekah. Abu masuk Abu Hasan Asy'ari, Imam Mazhab Tauhid. Ha, Engat tu. Juk kata. Imam Syafi'i pun tak ikut Abu Hasan Asy'ari. Ha ni pihak tawil tu. Abu Hasan Asy'ari pun tak boleh mazhab Syafi'i. Dia pemain macam-macam Dan ada Yang lagi akan datang Sebutnya 20 perkara Dan ada Ada di mana sungguh Sekalian Sifat-sifat kamalat Yang patut Yang layak Dengan dia, dengan Allah Apa sifat kamalat Artinya arti kamala kesempurnaan. Sifat kesempurnaan. Yang tiada terhingga banyaknya. Ni, kita pula. Kita pula jangan duk kena main dengan orang. Sebab tu kalau nak mengaji, mengaji sampai habis. Kadang-kadang, waktu itu, kena kita. Eh, sifat Tuhan 20 saja kan? Dia tahu 20 eh. Kan? Tok uh, Guru kata sifat Tuhan 20. tu dalam kitab kata 20. Ha, dia pun mengaji tak habis. sifat <coughs> Tuhan ni tak terhingga banyak. Hak 20 tu. Hak 20 tu hak wajib kita kena tahu secara tafsir. Kita kena tahu dia secara detail. Detail ni tak semesti ikut tertib. Sekurang-kurangnya kita boleh sebut walaupun tak ikut tertib. atau bila orang sebut kita boleh tahu. Itu. Hak 20 tu hak wajib kita kena belajar tahu dengan tafsir. Yang lain, yang lain tu kita hanya wajib tahu dengan secara ijmal. Dia jangan kita kata macam ni. Hak 20 tu hak wajib tahu, hak yang lain tu tak wajib tahu. Itu pun salah juga. Jadi salah berperingkat. Salah dua martabat. Pertama dia kata apa? ah, ha, Sifat Tuhan ni 20 saja. Itu salah juga. Atau ha, dia kata, sifat Tuhan ni banyak. Tapi yang wajib kena tahu, hak 20 tu saja. Hak lain tak wajib tahu. Eh, yang lain pun wajib tahu juga. Nak tahu macam mana? Eh, dia kena kata macam ni. 20 yang wajib ni wajib taum dengan secara tafsil. Hak lain lagi tu wajib taum dengan jalan ijmal. Apa ijmal? Ada lagi dekat Tuhan sifat-sifat kamalat. Sudah. Apa dia? Aku tak tahu. Tak apa kalau mengaku aku tak tahu ni memang betul, betul. Aku tahu tapi kalau aku sebut sini hang tak tahu pula. Eh, tutup, itu tok guru tak betul, betul. Ada lagi dekat Tuhan banyak sifat yang tak terhingga. Tapi hak tu kita hanya kena pegang Tuhan ni ada lagi sifat-sifat yang lain. Kita kena etika dan kena mengaku. Cuma apa dia? Kita tak tahu. Tapi sifat 20 ni wajib kena tahu dengan secara taksir. Detail. Detail tu bukan dengan anak. Kita kena tahu ikut turutan naksiyah, salbiah, maknawiah dah. Aduh, itu cara orang pandai. Cukup dengan kita kata apa? Bila orang tanya. Tuhan ni ada kudrat tak? Ada. Tuhan ada kaunuhu dia Ha? Kalau sebut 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 tak habis. Macam nama-nama Nabi. Kita nak sebut nama Nabi ikut turutan daripada Tuk Adam sampai Muhammad. Eh, jangan, jangan kata orang lain. Saya sini pun nak kena Nasik dulu. Nak kena Nasik dulu. Adam Iblis. Nak kena Nasik dulu. Ustaz macam saya pun. <coughs> Tapi kalau orang tanya. Ada tak Nabi nama Syuaib? Ha. Tak apa lah. Kalau dia kata apa? Mana ada Nabi nama Syuaib? Ha, hak tu dia, tu dia dia wajib. Dia berdasar, Dia tak tahu. Ah 20. Jadi kalau orang tanya, sifat Tuhan ni banyak mana? Sifat Tuhan ni tak terhingga banyak. <coughs> apa dia? Tiap-tiap sifat yang kamalat, tiap-tiap sifat yang kesempurnaan. Tiap-tiap sifat yang kamalat yang kesempurnaan asalkan sempurna layak dengan Allah itu sifat dia tapi layak dengan dia dia sempurna dekat kita yang layak dengan kita tak semisi layak dekat Tuhan macam kita kita ni sifat sempurna kita dua biji mata kalau satu cacat Allah dia tak boleh ada dua biji mata kalau tiga pun tak boleh sifat kesempurnaan kita ada dua kaki tak ada kaki tak sempurna Tuhan dia kalau tak ada kaki lagi sempurna. Lepas tu, dia kata nanti, tu, yang patut. Tengok tu, ada sekilan sifat-sifat kamalat yang patut dengan dia, dengan Allah. Yang layak dengan dia. Kadang-kadang dekat kita, sifat tu tak patut. Ada dekat kita. Bukan tak patut, sifat tu, sifat tu huduh kalau ada dekat kita. Sifat tu jadi jadi cacat kalau ada dekat kita. Tapi dekat Tuhan tak. Contohnya mana? Kita buta. Kalau buta dia panggil cacat. Tuhan, Tuhan dia tak ada dua mata, tapi dia tak boleh panggil buta. Buta ni bila asal dia Adam, dua mata, bila tak lihat maka buta nama dia. Tuhan, dia kalau tak ada, dia kalau tak ada mata, dia tak panggil buta. Sebab apa? Dia bukan jenis manusia. Eh, ada orang panggil pokok buta. Ada orang kata pokok buta. Tak ada siapa nak cakap pokok buta sebab pokok jenis dia bukan melihat dengan mata. Jadi kalau dia tak boleh lihat, orang tak panggil buta. Batu tu Allah, kalau dia tak boleh melihat, dia tak nak mata, kita tak panggil dia buta. Sebab dia bukan jenis orang dan pokok. Faham tu? Kena mengaji macam tu. Oh, kalau Tuhan tak lihat buta, dah, tak, tak semisi macam tu. Dia tak semisi. Tapi dah Allah mengaku dia maha melihat, Ha, kalau dia tak ada, baru kita kata buta. Tapi kan sebelum dia mengaku dalam Quran, wa basir, kita tak boleh kata dia buta. Ha, Ini sifat. Dia sifat kamalat ni. <coughs> Kamal. Kamal tu bukan dengan mana takamul. Takamul ni mana Tuhan jadi sempurna dengan sifat tu dah. Jangan kita faham sifat kesempurnaan ni, sifat ni menyempurnakan Allah. Jangan. Kita nak pi hurat. Dedeh kerana Tuhan ada sifat ni lah dia jadi sempurna. Eh dah. Sifat tu yang duduk dekat Tuhan, duduk Tuhan nak numpang dia. Bukan Tuhan jadi sempurna dengan sifat tu. Sifat tu bila dia duduk ke Allah, maka sempurna Allah dengan sifat yang sedekala kala duduk ada tu. tu dan sifat tu, kalau piduk dekat orang lain, tak nama sempurna sifat tu. Ha, sifat tu dia panggil. Tu saya kata apa? Sifat ni jodoh bagi zat. Dia jodoh bagi zat. Sifat Tuhan yang duduk kat Tuhan tu memang sesuai dengan dia. Sifat kita yang duduk kat kita sesuai. Kalau sifat Tuhan duduk dekat kita, kita gila. Gila mana? Kita boleh tahu. Kita nak mati bila, nak tahu sampai bila. Dan dia tentu semua. Dia tiga tu imam, dia tahu. Tiga imam tak lama nak. Kan? Pada hari, hari berian-berian. Ilmu Tuhan. Dan Tuhan dia lihat bukan macam kita. Dia nampak segala yang ada. Asalkan ada, dia nampak. Sora, dia nampak. Manis, dia nampak. Kek, dia nampak. Kita pun nampak. Kek, manis dia nampak juga. Kalau kalau sifat pelihat yang ada kat Tuhan duduk kat kita, kita gila. Sebab apa? Bukan jodoh. Sifat tu bukan jodoh bagi kita. Sifat kita bila duduk kat Tuhan, Tuhan bukan Tuhan. Kalau si, ilmu kita kalau duduk kat Allah, ilmu Allah tu duduk kat kita, tak sebunah habis. Kita tak sebunah, Allah tak sebunah. Jadi, Jangan kita faham sifat-sifat ni menyempur, melengkapkan Allah dah. Sifat ni Allah sempurna, sifat ni sempurna. Jadi sifat ni kenapa dia duduk kat Allah? Sebab Allah sempurna. Jadi bukan Allah jadi sempurna dengan sifat ni. Sifat ni jodoh bagi Allah. Faham? Saya dulu Tok Guru sebut jodoh ni saya tak faham lagi. Baru faham belakang-belakang ni. Dahsyat. Tok Guru kata sifat ni jodoh bagi Zah. Dia maknanya tu. La ni baru kita tahu. Eh? Itu. Jadi kalau orang tanya, sifat Tuhan banyak mana? Tak terhingga banyak. Habis itu hak 20 tu. Hak tu hak wajib kita kena tahu dan belajar secara taksim, Detail satu-satu. Itu. Yang lain. Yang lain wajib belajar dan tahu juga. Tapi bukan secara detail. Ijmal, borong, global. Apa dia mana? Ada lagi dekat Allah. Tiap-tiap sifat yang sempurna, yang layak dengan martabat Allah. Ha, itu. Jangan kita tahu. Tiap-tiap sifat yang sempurna tu, ha, sifat Tuhan. Eh tak. Kita ni kalau boleh lihat dua mata, sempurna nak sempurna. Tapi Tuhan lihat dua mata tak? Tak. Lepas tu kena kata mana? Tiap-tiap sifat yang kesempurnaan, yang layak dengan Allah. Tu nampak tu? Tuan Syekh kata, yang patut dengan dia, dengan Allah. Sikit je Tuan Syekh sebut. Tapi dalam maksud dia ada sifat tu sempurna bagi kita tapi tak sempurna dekat Tuhan. Ada sifat tu tak sempurna bagi Tuhan tapi tak sempurna dekat kita. Sebab apa? Tak layak dengan kita. Ada. Tapi yang paling banyak hak yang sempurna dekat kita tak semisi sempurna dekat Tuhan. Kita ada mata, ada tangan, ada kaki, boleh tidur lena, boleh makan kenyang, itu sempurna. Tuhan dia bukan jenis tidur lena, tidur tak lena, dia bukan jenis tidur. <Syukur> La tak sinatun sinatung naum. Tuhan ni dia tak mengantuk, dia tak tidur. Sebab dia bukan jenis orang. Nah, faham tu no? Faham sifat 20 ni. Jangan kita faham bahawa sifat ni menyempurna. Dia panggil takamul. Allah jadi sempurna dengan sifat tadi. Tak. Sifat tu dia ada kat Allah sebab Allah sempurna. Bila Allah dia sempurna, maka sifat tu layak duduk kat dia. Ha, tu. Jadi, bukan makna apa. Sifat tu menyempurnakan Tuhan tak? Dia duduk kat Tuhan sebab sesuai dia dengan Tuhan. Dan dia ada dekat Tuhan tu sedia kala bukan baru umat duduk tumpang tak? Ha itu. Sifat tu wajib ada dekat Tuhan. Bukan Tuhan wajib bersifat dengan sifat tu. Sifat tu wajib ada dekat Tuhan. Kalau Tuhan wajib bersifat ni sifat tu, kita macam duk memaksa Tuhan. Nampak tak cahaya kata apa? Yang wajib bahawa ada baginya 20 perkara itu di Tuhan. Wajib ada di Tuhan. Bukan Allah wajib bersifat tak? 20 tu wajib ada kat Tuhan. Sebab apa? 20 ni jodoh sifat yang yang layak ah ha? duduk di Tuhan. Sebab apa? Sebab dia sempurna, Tuhan pun sempurna. Yang tiada terhingga banyaknya. Banyak. Eh, banyak mana? Tak terhingga, banyak. Tak terhingga, banyak. Banyak mana? Tak terhitung. Kalau kita tahu banyak mana, mana sifat Tuhan ni boleh dihitung. Jadi, kita tak tahu. Soalannya, Tuhan tahu. Dah? Nah, ni ulama' kena klaim. Ni kalau saya cerita ni, siap takut lemah habis ni saya. Ulama bincang. Okey, sifat Tuhan ni tak tiga. Dia tak boleh kita kata sifat Tuhan 2 juta. Kalau 2 juta kita kata apa? Oh, kurang 3 juta. Kenapa tak 3 juta? Kalau kita kata 10 milion, kenapa tak 100 milion? Jadi kurang. Jadi sifat Tuhan tak terhingga banyak. Okey, kalau dekat kita tak apa. Kalau Tuhan Tuhan tak sifat dia banyak mana? Okey, ulama bincang. Kalau Tuhan tahu, maknanya sifat Tuhan ni ada batas. Kalau Tuhan tak tahu, Tuhan jahil sifat dia banyak mana? Sudah. Ha, ani ulama bijang. Nak cerita ke? Cerita saat ni teruk tu. Cerita saat ni teruk Saya yang teruk Kau Pok duk mengaji dia tak faham. Eh. Saya kadang, -kadang duk pasal faham. Tu duk cerita lebih-lebih. Rupanya tak faham. Tapi nampak gaya muka tu macam faham. Ha, husnuzan. Ni. Kalau nak bincang bab tu. Tuhan ni dia boleh hingga tak sifat dia. Dia tahu tak banyak mana. Kalau kita kata dia tahu, maknanya sifat Tuhan boleh bilang. Sebab dia tahu banyak mana. Kalau kita kata dia tak tahu banyak mana, Tuhan jahil sifat dia banyak mana. Tahu pun payah, Tak tahu pun payah Jadi ulama bergaduh dalam kitab besar-besar. Kita bukan tahu masalah tu. Ulama berdebat, berdebat, berdebat. Cuma ulama kata begini. Tuhan tahu sifat dia tu banyak mana. Tahu banyak mana sifat dia tu. Bukan macam mana tahu kita. Kita kalau kita tahu banyak mana benda tu. Mana benda tu terhitung. Tapi Allah kalau dia tahu banyak mana sifat tu. Bukan makna sifat tu terhitung. Hak yang menentang, hak menjawab sebenarnya dua-dua tak sedap. Sebenarnya tak sedap dua-dua. Tapi kita pasrah. Ulama kata apa? Han jangan kiyah Ra'ib dengan yang syahid Kenapa? Han jangan kiyah makhluk dengan Tuhan Kita kalau kita tahu banyak mana Maka terhitunglah sifat tu Ada. Dan kalau kita tak tahu banyak mana jahil nama dia Tuhan dia ada Ilmu dia bukan macam tu Dia boleh tahu banyak mana sifat dia Dan sifat dia tak terhingga banyak Jangan lupa bertanya macam mana pula dia tahu sifat dia banyak mana tapi dia tahu sifat dia tak terhingga. Jangan tanya lebih-lebih. Sebab apa? Han jangan kiasul ghaib adu bisyahid. Kita kiah ghaib, kita kiahkan Allah dengan yang syahid. ni yang boleh lihat macam ni. Kita jangan kiah Allah dengan makhluk. Makhluk memang macam tu. Sebenarnya saya sini pun tak puas hati tapi macam tu jawab dia. Tak senang tak puas hati. Tapi tak apa. Macam tu. Kelainya ulama' sampai macam tu. Sehingga kata Imam Haramain. Imam Haramain kata apa? Barang siapa berkata Allah Ta'ala mengetahui barang yang tiada kesudahan dengan tafsir itu. Kami sapihkan dia kami anggapkan dia tu bodoh. Kalau kita kata Tuhan tahu, cipak dia tu dengan jalan tafsir satu-satu, kita akan kata orang tu bodoh. Sebab apa? Sebab dia pikir yang raib dengan yang syahid. Kita kiah ilmu Allah dengan ilmu kita. Ilmu kita tak macam tu. Ha, tu. Tapi sebenarnya salah bagi saya lah. Saya pun tak puas hati dengan jawapan tu. Hak yang mengatakan Tuhan tak tahu pun saya tak puas hati. Yang tahu pun tak puas hati. Jadi benda ni kita serah dekat Allah. Serah dekat dia. Cuma kalau orang tanya ustaz. Tuhan tahu tak sifat dia banyak mana? Tuhan tahu. Habis. Kalau dia tanya. Macam mana Tuhan tahu sifat dia banyak mana? Sedangkan sifat Tuhan tak teringat. Kalau Tuhan tahu mana sifat dia teringat. Hingga tak hingga tu ilmu kita Ilmu Tuhan bukan macam tu Habis Itu kan jawapan dia Tak boleh tak ada dalam-dalam lah Tak ada dua ya Selesai Hang jangan kias Raib Ke atas yang syahid Hang jangan kias ilmu hang dengan ilmu Allah Hang tu dia panggil Allah tu raib Dan kita ni hang ni syahid orang panggil <coughs> Jangan tanya lagi Sebab kalau dia tanya lagi ni kita jatuh macam macam saya, saya, buat soalan. Buat soalan apa? Kalau lah kalau Abu Lahab dakwa Allah. Abu Lahab dakwa Tuhan. Ya Allah kenapa kamu tak jadikan aku Muhammad? Dan kenapa aku tak jadikan Muhammad tu aku? Tu nak jawab payah. Nak jawab tu kalau duk biar orang tanya kita nak jawab tak boleh. Halah ulama kata apa? La yus'alu amma yaf'an wa hum yus'alun. Tu ya. Bawa. Kita nak cerita tak boleh sebab ilmu Allah ni cukup hebat. Tak tahu terang mana dia ilmu dia cukup luas sampai kita tak nak fikir. Kalau kita ni habis apa habis? Kalau Abu Lahab dia kata ya Allah kenapa kamu ni masukkan aku ke neraka? Kenapa kamu tak takdirkan aku Muhammad anak Abdullah? Kenapa tak takdirkan Muhammad tu Abu Lahab? Di akhirat Allah jawab senang. Di akhirat ni Abu Lahab tak boleh nak tanya. Dah terjawab. Macam mana tu? Kita tak tahu. Kita tunggu di akhirat nanti. Ha, -ha. ha gitu. Sampai tahu tu. Tunggu di akhirat. Bayang tu. Kalau jawab pun boleh. Saya boleh jawab. Tapi tak puas hati. Macam tadi. Tuhan tahu. Ilmu dia. Eh, sifat dia banyak-banyak dia tahu. Tapi. Sifat dia tak terhingga. Kut mana tahu tapi tak terhingga. Maaf. Dia kurumik. Dia semakin rumit. Passion dia lah. Kita tak Baik. Dan mustahil atasnya. Mustahil apa, apa mana? Tak ada lah. Atasnya, atas Tuhan. Segala lawan Cipat hak, hak lawan tak ada kat Tuhan. Dia bila kita kata Allah tu Tuhan. Mesti ada baginya 20 perkara. Ada 20 perkara tu. Itulah dia panggil wujubul wajib. Dan mustahil atasnya segala lawan. Hak lawan tu mustahil. Mustahil tu maknanya tertegah. Tak ada. Ini dia panggil istihalatul mustahilat. Mustahil apa mana? Tak ada lah. Atas Tuhan segala lawannya lawan 20 perkara. Jadi tak ada. Tuhan ni bukan jenis Adam, bukan jenis hudus baharu, bukan jenis panak binasa dah iaitu lawannya itu segala kekurangan sifat kekurangan kurang tu dengan nisbah kepadanya Allah Taala bukan kepada kita kalau dekat kita mungkin hak tu sempurna tapi dekat Tuhan kekurangan contohnya mana kita ni kalau buta kekurangan kalau tak boleh lihat kekurangan tapi Allah kalau dia tak ada dia tak ada mata tak ada basah dia tak ada batang dia tak boleh lihat. Tak menjadi kekurangan ke atas dia. Ha, ah, itu perbahasan dia nanti. Jadi begitu juga. Kalau orang tanya. Sifat mustahil ni 20 saja kan yang wajib kita tahu? Tak. Wajib kita kena tahu tak sehingga sifat mustahil atas Allah. Bukan bagi Allah. Atas. <coughs> dia kalau bagi ni sifat Tuhan. Kalau atas bukan sifat dia. Kena ingat elok. Sifat yang wajib ni wajib bagi Allah. Kalau mustahil, mustahil atas Allah. Dia bila kata atas Allah, sifat tu tak ada kat dia. Kalau wajib bagi Allah, itu hak dia. Lam dia bin lil milki. Ni kita tak? 20 sifat yang mustahil. Yang mustahil. Bagi Allah. Tak bukan bagi. Atas. Nak begitu kata apa? Sifat-sifat ni tak ada di Tuhan. Cuma kita mengaji dia, supaya nak mentahkik nak memantapkan lagi sifat-sifat untuk kita mengenal sifat-sifat yang wajib itu saja macam kita mengaji bab haji kita mengaji rukun haji kita mengaji juga bab-bab yang membatalkan haji kita belajar belengaji bab-bab membatalkan haji bukan nak buat takut terbuat kita mengaji hak musai bukan nak etikot takut teretikot kalau bab haji kalau kalau kita tak mengaji bab membatalkan haji kalau kita buat haji saja batal. Iman tak batal. Tapi kalau perkara akidah. Kalau kita teraktikot. Perkara-perkara yang mustahil ini. Bukan batal haji. Batal iman. Bila batal iman. Haji pun batal. Orang tapi tak sah dah buat haji. Tak sah. Sah tak puasa. Tak sah. Sah dah sembahyang. Tak sah. Sebab apa? Iman tak ada. Iman tak ada. Tak ada. Kita kadang duk takut batal haji. Tapi kita tak takut batal iman. Dia bila iman batal, haji batal, puasa batal, semayang batal. Kita tak mau di akhirat bengkrak. Apa bengkrak? Aku duduk main masjid sedia selalu. Kenapa aku masuk pinaka? Wali, bukan kita lah. Walaupun dia bilang tak lindung. Tak, takut ada macam tu. Rupanya bila dicek, Hang ni etikot dekat Tuhan salah. Hang etikot dekat Tuhan benda yang tak betul. Iman hang batal. Bila iman hang batal, Hang main masjid setiap hari pun, Tuhan tak terima semayang hang. Oh, jangan. Jadi, bankrupt itu semua. Please. Jangan. Sebenarnya, tak habis nak cerita. Nantilah kita berhenti dekat dan harus pada akal. Kita berhenti kat situ dan harus pada akal berbuatkan mungkin dan meninggalkan mungkin pada masa imkan. Ha, Ni, dia nak pergi ke langit ketujuh <coughs> pada masa imkan. Masa imkan tu bila? Ha, tu nanti akan datang. InsyaAllah umum panjang kita sambung pada kuliah akan datang. Iskodah tu dulu mudah-mudahan apa kita belajar. Dapat menimpa kepada kita. Dapat menambah ilmu pengetahuan. Dan menjadi asbab kukuh dan kejapnya iman kita. Dan minta maaf kalau terkasa bahasa. InsyaAllah Dan jumpa daripada kuliah akan datang. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. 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 يا رب الحمد كما ينبغي لك ننفع عزيز وطلاني. اللهم صل على سيدنا محمد من ومن منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم افتح علينا فتوح العالي من حكمتك وانشر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين ونسألك اللهم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص موكل وشكر صابرين وتوبة صدقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الاخره سنه وكنا عذاب النار وصلى الله عَلَيْهِ سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين